I'm back, guys. Tak mau. Babi kita lari ke tak mau. Lari kan ni. Lari tiba ada orang pro dah. Memang. Dapat lu. Otak ni. Ui, belakang tembak. Daripada tak tahu pelancau. Tapi ada suppress car. Oh my, this guy. Oi lad. Oi. Otak dia tak nampak. Calm the fuck down, lad. Peron lu. Fucking hell. Mel Romi. Dekat. Dalam tak mau ni. Babi. Sorang tengah aku. Tak, dia akan pick up member dia. Tak, dia kat sini. Should be done. Oi! Oi! Ni ada resist time. Can I get AUG dekat mayat kat dekat. You got to work for it, my friend. Kau ambil ke? Ada orang ambil ke? Tak ada. You know Dawi? Show me Dawi. Oh, dah ada orang job tu. Ada orang dah. Oh, ni sini. Tak ambil. Apa job, Sen? I need a new mask and helmet. Wah, syak mat bleed. Tak, kenapa kan? Diorang-seorang pun tak ada pick. I don't understand. Ada lah, tapi. Dia ada ni lah. Fucking hell. Sorry. Kau memang bodoh. Tekan dia. Kau memang bodoh. Dah lah vest aku dah pecah. Kau tembak hilang terus. Fucking hell. Hop in love. Oh my. Hop in lad. We're heading to Cock Foster's. Fat. Oi. Weh, jerit bodoh. Awi mana tu? Awi dah ke bawah tu. 8160 right now playing Sean get 7 kills. RIP me, thank you. GG's. Who? What's my name? Wah, aku crash lu. Nice lah tu. Jangan pergi kat Rex dulu, jangan pergi kat Rex. Bipik itu tu. Ada orang tembak dari situ. Kalau dia kena tak apa, okey gak dia pergi situ. Kalau dia mati. Dia ada. Oh, mau. Ada di situ, Om. Buset.
set epic. Ada ada. Rumah mana ah tepi? Jangan worry, jangan worry. Seorang, tapi aku rasa rumah depan kau ada kat tadi. Let's go, boy. Rex, kau sangkut tu, kau nasib baik tu. Okay, aku nampak dia. Helmet level 2 seorang. Otak kau dengar full step bulu kat aku. Yelah, tapi kau... And I don't want the world to see me. Dia dah vault belakang, so dia vault sini. Weh. Satu team, satu team, satu team. Belakang kau, Joe! Belakang kau, belakang kau! Belakang kau! Aku dah knock seorang, dia dua orang dalam tu. Kau dapat feed? Tak. Aku net rumah tu dua kali tu, tak kena tu. Apa masalah net tu? Kau cakap molotov nak masuk rumah. Map ni je tu, aku boleh bawa molotov. Function molotov. Dengan Mirama, Mirama banyak pakai tu, rumah kayu. Red armor? No, I'm good. No. Sean dengan 17 skill baby. Come on. Should I get the Groza? Gaza. Weh.
tambah. I'm low on 7-6. Follow me, I know the way. That's how you do it, boys. Menang. 24 kills, 482 hit points. That's how you do it, boys. Otak dia datang, dia rot.